Mesyuarat Inisiatif Persidangan dan Pameran MAIS dibenarkan di kawasan PKP bermula 5 Mac depan. Ia bagaimanapun perlu patuh had 25% kapasiti premis atau tidak melebihi 250 orang. Menurut Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, kebenaran diberi setelah Ahli Jawatankuasa Teknikal termasuk Kementerian Kesihatan meneliti pelbagai aspek. Semalam Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, MOTEK, membentangkan bahawa hasil dari industri MAIS bagi tahun 2020 menurun kepada RM2.25 bilion, iaitu berkurangan sehingga 90% berbanding 2019 yang menyumbang kepada RM9.25 bilion kepada ekonomi negara. Selain daripada itu, lebih 5,000 pekerja bagi industri ini telah hilang pekerjaan dan pemain industri ini berhadapan dengan gulung tikar dalam masa yang terdekat.